Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar murid-murid yang berada di luar sana? Diharapkan semuanya sihat walafiat mudah-mudahan insya-Allah. Semoga anda ceria dan bersedia untuk meneruskan pembelajaran kita pada kali ini. Dan pada hari ini kita akan bersama dalam pelajaran pendidikan Al-Quran As-Sunnah. Mudah-mudahan anda sentiasa seronok bersama dengan Al-Quran As-Sunnah dan mudah-mudahan di hati anda sentiasa akan berkata-kata mudahnya pendidikan Al-Quran As-Sunnah. InsyaAllah saya akan berkongsi dengan murid-murid sebuah tajuk dalam bidang pengajian Al-Quran. Murid-murid yang dihormati sekalian, kedamaian dan ketenangan penganut agama Islam semakin tergugat sejak kebelakangan ini. Banyak isu berkaitan penghinaan Islam semakin menjadi-jadi sama ada di dalam negara mahupun di luar negara, bermula dengan provokasi karikatur menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka yang menghina Nabi ini menggunakan laman sosial Facebook yang memarakkan lagi kemarahan umat Islam di seluruh dunia kerana mereka menghina agama Islam dan menghina kepribadian serta keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isu-isu sensitif ini dijentik oleh setengah pihak menimbulkan kemarahan terhadap umat Islam. Ditambah lagi yang melakukannya adalah dari golongan bukan Islam. Bukan itu sahaja, isu sensitif ini juga tidak lari dari kalangan umat Islam itu sendiri. Ini sangat memalukan dan dilihat sebagai perbuatan yang tidak sepatutnya dilakukan oleh penganut agama Islam itu sendiri. Tanpa disedari, pihak luar mengambil kesempatan atas tindakan ini untuk menjatuhkan agama Islam sekaligus menimbulkan stigma bahawa Islam adalah satu agama yang jahat dan kejam sehingga timbulnya Islamfobia, sedangkan Islam merupakan agama yang indah, agama yang cantik, agama yang harmoni dan aman. Penghinaan agama Islam merupakan satu kesalahan yang besar di sisi syarak kerana ia adalah satu pencabulan terhadap kesucian agama Islam. Perbuatan mereka merupakan penyelewengan akidah yang boleh menyebabkan berlakunya terkeluar daripada agama Islam menjadi murtad tanpa sedar. Dan tuduhan sebeginikah yang kita impikan selama ini? Apakah kita mahu anak cucu kita dipersembahkan dengan definisi dan penghayatan kehidupan Islam itu seperti yang dan yang telah ditunjukkan kini? Fikir sejenak sedalam-dalamnya murid-murid. Isu inilah yang kita akan rungkaikan pada hari ini murid-murid. Jadi pada hari ini kita akan berkongsi satu tajuk dalam pengajian Al-Quran As-Sunnah, iaitu tegahan mempersendakan agama. Baiklah murid-murid, sebelum kita meneruskan sesi pembelajaran, mari kita lihat objektif pembelajaran yang perlu dicapai pada hari ini. Objektif pembelajaran tajuk pada hari ini adalah seperti berikut. Yang pertamanya, pelajar dapat menyatakan pengertian mempersendakan agama. Yang kedua, pelajar dapat menjelaskan perkara-perkara yang termasuk dalam kategori mempersendakan agama. Yang ketiga, kita dapat menerangkan dua di antara akibat mempersendakan agama. Yang keempat, menerangkan dua di antara kepentingan menangani isu mempersendakan agama. Yang kelima, kita dapat menguraikan dua di antara usaha-usaha dan tindakan dalam menangani isu-isu mempersendakan agama. Dan yang terakhir, objek kita pada hari ini ialah kita dapat menerangkan dua di antara pengajaran ayat. Pelajar-pelajar dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala telah berfirman dalam surah Al-An'am ayat 70. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَذَكِّرْ بِهِ أَن تُبْسَلَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ وَإِن تَعْدِلْ كُلَّ عَدْلٍ لَا يُؤْخَذْ مِنْهَا أُولَئِكَ الَّذِينَ أُبْسِلُوا بِمَا كَسَبُوا لَهُمْ شَرَابٌ مِّنْ حَمِيمٍ وَعَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْفُرُونَ. Sadaqallahul azim. Apa maksudnya murid-murid? Maksudnya ialah, dan tinggalkanlah orang yang menjadikan agama mereka sebagai permainan dan gurauan, serta mereka telah ditipu oleh kehidupan dunia. Ingatlah mereka dengan Al-Quran. Ingatkanlah mereka dengan Al-Quran itu agar diri masing-masing tidak terjerumus ke dalam azab neraka disebabkan apa yang telah dia usahakan. Tidak ada baginya pelindung dan tiada juga pemberi syafaat selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika dia hendak menebus kembali dirinya dengan segala jenis tebusan, pasti tidak akan diterima daripadanya. Mereka itulah orang yang dihancurkan oleh Allah disebabkan apa yang telah mereka usahakan. Bagi mereka disediakan minuman daripada air panas yang menggelegak dan azab yang pedih kerana mereka kufur ketika hidupnya. Murid-murid yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, intisari ayat yang boleh kita simpulkan daripada ayat ini ialah umat Islam diperintahkan supaya menjauhi orang-orang yang mempermainkan agama. Golongan ini bertindak demikian kerana mereka telah ditipu oleh kehidupan dunia. Kita hendaklah sentiasa mengingatkan mereka dengan Al-Quran dan azab Allah di akhirat kelak. Harta dan kekayaan tidak akan berguna kerana tidak ada siapa yang dapat menolong dan memberi syafaat kepada mereka selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah murka terhadap golongan yang mempersekutukan agama. Jika mereka ingin menebus dengan segala kekayaan, Allah tidak akan menerimanya kecuali dengan amalan yang telah disyariatkan. Oleh pajah dimati Allah Subhanahu Wa Taala, golongan ini juga akan diumpankan ke dalam neraka. Mereka akan diberi minuman air yang mendidih sesuai dengan kejahatan mereka semasa di dunia dahulu, yang bergembira mengejek ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Demikianlah balasan Allah kepada golongan mengingkari perintahnya. Murid-murid, apakah yang dimaksudkan dengan mempersendakan agama? Maksud mempersendakan agama ialah menjadikan agama sebagai permainan dan senda gurau, atau melaksanakan perintah agama secara olok-olok serta mengkhianati dan menyeleweng ajaran agama. Seterusnya murid-murid, mari kita bincangkan apakah perkara-perkara yang termasuk dalam kategori mempersendakan agama. Perkara yang mempersendakan agama yang pertama ialah melaksanakan pentafsiran terhadap ayat-ayat Al-Quran mengikut hawa nafsu dan kepentingan mereka sendiri. Dan yang kedua, menghina wanita muslimah yang memakai tudung sebagai kolot dan tidak mengikut peredaran zaman. Dan yang ketiga, menganggap undang-undang jinayah syariah hanya sesuai dengan masyarakat Arab dan tidak sesuai untuk dilaksanakan di zaman moden ini. Seterusnya murid-murid, yang keempat, menyambut hari raya dengan hidangan arak atau sebarang minuman yang memabukkan.
Dan yang kelima, menganggap semua agama di dunia adalah sama. Mereka juga menuntut agama lain patut diberi pengiktirafan seperti agama Islam. Seterusnya yang keenam, murid-murid, melakukan perkara-perkara maksiat secara terbuka tanpa ada rasa malu dan takut kepada Allah, tidak kira secara realiti mahupun di alam maya. Dan yang ketujuh, mengiktiraf wanita sebagai imam solat kepada jemaah lelaki dan menuntut persamaan taraf yang sama di antara lelaki dan perempuan. Yang kelapan, menganggap bahawa Islam mengongkong golongan wanita, tidak memberikan hak yang sewajarnya kepada wanita dan tidak memberikan kebebasan kepada wanita untuk menentukan hala tuju mereka sendiri. Yang seterusnya, yang kesembilan, menyatakan ataupun mengatakan kepada seseorang yang mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang yang ketinggalan zaman dan kolot. Saya harap anda faham semua ya. Ya, pendidikan Al-Quran As-Sunnah ini sebuah mata pelajaran yang sangat mudah. Kalau anda faham, kita pergi beralih ke isi yang seterusnya. Pelajar-pelajar dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya, siapakah golongan yang sering mempersendakan agama? Golongan yang sering mempersendakan agama ialah yang pertama, orang kafir. Mereka memang bukan penganut agama Islam, namun ada sebahagian mereka yang benci dan memusuhi Islam. Sebab itu mereka sentiasa mencari jalan untuk memburukkan dan merendah-rendahkan ajaran Islam. Yang kedua ialah orang munafik. Mereka ini dikategorikan oleh Rasulullah sebagai orang yang berpura-pura baik dengan Islam atau dikenali sebagai salam dua muka, dan mereka berusaha berbuat baik dan mendekati Islam hanya untuk mencari rahsia bagi memburukkan imej Islam dengan cara yang tidak kita sedari. Yang ketiga, murid-murid, iaitu ahli bid'ah. Mereka melakukan amalan yang tiada dalam sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mereka mengadakan amalan yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malahan amalan yang mereka lakukan jauh terpesong daripada landasan Islam yang sebenar. Dan yang seterusnya ialah yang keempat, golongan anti hadis. Mereka ini tidak percaya kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan hanya menggunakan Al-Quran sebagai sandaran sumber pengambilan hukum. Walaupun hadis itu adalah sumber kedua penurunan Islam selepas Al-Quran dan sebagai pentafsir ayat Al-Quran yang mujmal atau ringkas, tetapi mereka tetap menolak hadis sebagai pegangan mereka, menyebabkan mereka membuat penafsiran mengikut akal mereka. Maka lahirlah amalan dan tindakan mereka yang bertentangan dengan ajaran agama Islam. Yang seterusnya, murid-murid, yang kelima ialah orang yang melakukan maksiat. Mereka sentiasa mengikut hawa nafsu dan sentiasa melakukan maksiat, dan mereka sanggup melanggar batas-batas agama demi memuaskan hati mereka tanpa memikirkan dosa dan pahala ataupun azab Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang seterusnya, yang keenam, ialah orang yang jahil tentang agama. Golongan ini tidak faham dan jahil akan ajaran agama yang sebenar, menyebabkan mereka melakukan tindakan yang bertentangan dengan ajaran Islam. Malahan ada di antara mereka yang langsung tidak berminat untuk mempelajari Islam dan mendalami ilmu agama itu sendiri. Murid-murid yang saya sayangi sekalian, bagaimana faham dengan pembelajaran hari ini? Saya rasa anda semua bijak dan mudah untuk menguasai pembelajaran kita pada hari ini. Orang yang mempersendakan agama kerana terpedaya dan kemewahan dan keseronokan hidup di dunia sebenarnya sengaja mendedahkan diri kepada kebinasaan.
mereka akan ditimpa azab pada hari akhirat kelak. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan Rasulnya memberi peringatan kepada golongan ini supaya tidak mempersenakan agama untuk menyelamatkan mereka daripada kebinasaan. Sesungguhnya tidak ada yang mampu menebus kesalahan mereka selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Umat Islam wajib patuh kepada ajaran agama dengan sepenuh keikhlasan dan keyakinan. Dan kepatuhan itu diukur berdasarkan sejauh mana komitmen dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Perbuatan mempersekutukan agama ini amat dilarang dalam Islam kerana ia menggambarkan kelemahan iman dan seolah-olah menghina agama Islam. Perbuatan menghina agama Islam bererti menghina orang yang menyampaikan ajaran Islam, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manakala perbuatan menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti menghina yang menurunkan ajaran Islam kepada Rasulullah, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Pelajaran di mata Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat pula apakah hukum perbuatan mempersendakan agama. Hukum perbuatan mempersendakan agama adalah haram dan termasuk dalam kategori dosa-dosa besar yang akan dibalas dengan azab yang amat pedih pada hari akhirat kelak. Seorang yang telah terlanjur melakukannya perlu insaf dan tidak mengulanginya lagi dan segera bertaubat. Oleh yang demikian, murid-murid, kita jangan sesekali pernah mempersenakan agama atau mempermainkan ajaran agama kerana ia merupakan kesalahan yang cukup besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya apa? Maknanya setiap masa dan ketika kita perlu sentiasa berwaspada dan berjaga-jaga agar setiap tingkah laku kita tidak bertentangan dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kewajipan menangani gejala mempersekutukan agama dan menangani perkara mungkar merupakan satu kewajipan bagi setiap Muslim mengikut kemampuan masing-masing, sama ada di peringkat keluarga, saudara mara, sahabat andai dan jiran tetangga. Mengikut kemampuan ini berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi fa illam yastati' fa bi lisanihi fa illam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika adhaful iman, rawahu Muslim. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sesiapa antara kamu yang melihat kemungkaran, hendaklah dia perlu mengubahnya dengan tangan. Jika tidak mampu, hendaklah dengan lidahnya, dan jika tidak mampu, hendaklah dengan hatinya. Yang demikian adalah selemah-lemah iman. Di peringkat masyarakat yang lebih besar tanggungjawab menangani gejala mempersekutukan agama dan penyelewengan agama terletak di bawah bidang kuasa pihak berkuasa agama seperti Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, yakni JAKIM, Majlis-Majlis Agama Islam dan Jabatan-Jabatan Agama Islam Negeri. Berbagai-bagai program dakwah telah dilaksanakan oleh pihak-pihak berkenaan. Program-program semuanya disalurkan melalui media cetak seperti buku-buku, majalah dan risalah, ataupun melalui media elektronik seperti televisyen, radio dan internet. Yang seterusnya, para pelajar, kita lihat pula apakah akibat mempersendakan agama. Akibat mempersendakan agama yang pertamanya ialah kita akan hilang jati diri seorang Muslim dan tiada rasa cinta pada agama dalam diri. Dan kedua, akibat mempersendakan agama ialah kita akan hilang sensitiviti terhadap ajaran agama Islam, mengakibatkan
Mereka tidak kisah apabila ada pihak yang cuba menghina agama Islam. Dan yang ketiga, apabila mempersenakan agama, Allah akan masukkan pelakunya ke dalam neraka kerana perbuatan itu adalah haram dan termasuk dalam kategori dosa-dosa besar. Dan yang keempat, maruah Islam akan tercemar kerana mengamalkan ajaran yang menyeleweng. Dan umat Islam akan dipandang hina oleh penganut agama-agama lain. Seterusnya, murid-murid, yang kelima, apabila kita memusnahkan agama, ia akan mengganggu kerukunan dan ketenteraman masyarakat kerana akan membawa kepada kekacauan, huru-hara dan peperangan. Bagaimana murid-murid faham pengajaran kita pada hari ini? Seronok ke tidak belajar PKS? Kalau anda ingin seronok, kita kena minat pendidikan Al-Quran As-Sunnah. Bila kita minat, kita akan seronok dengan pendidikan Al-Quran As-Sunnah dan seterusnya memudahkan kita menguasai pendidikan Al-Quran As-Sunnah. Baiklah murid-murid, kita beralih kepada isi yang seterusnya. Isi yang seterusnya ialah, apakah kepentingan menangani isu mempersendakan agama? Kepentingan menangani isu mempersendakan agama yang pertama ialah menangani gejala mempersendakan agama adalah satu tanggungjawab membendung kemungkaran. Tugas ini bergantung kepada kekuatan tahap iman masing-masing. Dan yang kedua, mengelakkan berlakunya daripada terjerumus ke dalam api neraka dan azab Allah Subhanahu Wa Taala. Dikhawatiri Allah akan menurunkan kepada sesuatu penduduk itu balak yang amat dahsyat akibat daripada kemungkaran yang mereka lakukan. Seterusnya yang ketiga, menzahirkan kemuliaan dan kehebatan umat Islam pada pandangan penganut agama lain. Islam akan dipandang tinggi oleh umat lain dan seterusnya ia merupakan satu dakwah kepada penganut agama lain. Yang seterusnya yang keempat, mengekalkan keamanan negara kerana wujud kehidupan yang aman dan makmur serta tiada berpecah belah akibat perbuatan mempersendakan agama. Dan yang kelima, menyelamatkan umat Islam daripada terjerumus ke lembah ajaran sesat dan murtad. Murid-murid yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, seterusnya mari kita lihat apakah usaha dan tindakan yang perlu kita lakukan dalam menangani isu-isu mempersendakan agama daripada sudut-sudut berikut. Yang pertama, daripada sudut individu. Yang pertama, menghindarkan tipu daya syaitan berpandukan Al-Quran dan As-Sunnah. Yang kedua, memberi nasihat, peringatan dan amaran dengan berkesan. Dan yang ketiga, menyampaikan dakwah dengan penuh hikmah dan berhemah. Yang keempat, memberikan kaunseling dengan berkesan. Usaha-usaha dan tindakan dalam menangani gejala mempersendakan agama daripada sudut masyarakat pula. Daripada sudut masyarakat, usaha-usahanya adalah seperti berikut. Yang pertama, menggunakan media masa teknologi ICT sebagai saluran dakwah. Manakala yang kedua ialah mengadakan perbincangan dan dialog dengan penuh bijaksana. Yang ketiga, memberi peringatan kepada mereka tentang adanya siksaan Allah Subhanahu Wa Taala yang akan menimpa mereka. Manakala yang keempat, menggunakan kuasa pemimpin komuniti setempat untuk memberi nasihat dan amaran kepada penduduk di bawah pimpinannya. Murid-murid yang dirahmati Allah, mari kita lihat pengajaran ayat yang boleh kita ambil daripada ayat ini. Yang pertama, Allah memerintahkan supaya menjauhkan diri daripada orang-orang yang suka menghina agama Islam. Yang kedua,
kita hendaklah memberikan peringatan kepada orang-orang yang mempersendakan agama. Yang ketiga, orang yang mati dalam keadaan kafir tidak akan selamat daripada siksaan api neraka. Pengajaran yang keempat, hanya dengan izin Allah saja bantuan dan syafaat akan diberikan kepada siapa yang dikehendakinya. Yang kelima, kita wajiblah menjadikan agama Islam sebagai asas dalam semua aspek kehidupan. Baiklah murid-murid, sebagai pengukuhan apa yang telah kita belajar sebentar tadi, kita cuba menjawab soalan kebat atau kemahiran berfikir aras tinggi berikut. Cuba anda perhatikan stimulus yang telah diberikan. Soalannya ialah, berdasarkan sumber di atas, ramalkan apakah yang berlaku kepada masyarakat Islam pada masa yang akan datang seandainya keadaan di atas terus berleluasa. Murid-murid, bila kita menjawab soalan kebat ini, kita perlu menyatakan empat perkara. Yang pertamanya isi, yang keduanya huraian kepada isi, yang ketiga dalil ataupun huraian lengkap, dan yang keempat ialah rumusan kepada jawapan. Cuba anda perhatikan soalan ini. Soalan ini dia tidak minta kita menyatakan dalil. Jadi anda boleh memberikan jawapan berbentuk dalil ataupun huraian lengkap. Jawapan yang dicadangkan untuk soalan kebat ini ialah, apa yang akan berlaku kepada masyarakat Islam jika keadaan di atas terus berleluasa? Jawapannya ialah seperti berikut. Contohnya, contoh jawapan pelajar. Yang pertama, isi yang perlu dijawab ialah agama Islam akan dipandang rendah dan tidak dihormati. Seterusnya, jawapan yang kedua, iaitu huraian kepada isi, iaitu menyebabkan agama Islam sukar untuk disebarkan kepada masyarakat luar. Dan jawapan yang seterusnya ialah huraian lengkap kepada huraian tadi, iaitu tidak diambil tindakan oleh orang Islam untuk membendung perbuatan itu sehingga umat Islam dituduh tidak sensitif terhadap agama sendiri. Dan yang terakhir, kita perlu membuat rumusan kepada jawapan, iaitu rumusannya ialah sehubungan itu umat Islam mesti mengamalkan cara hidup Islam, cara hidup Islam yang sebenar, supaya orang bukan Islam menghormati agama Islam dan tidak berani mengkhianatinya. Baiklah murid-murid, sekian saja perkongsian kita pada hari ini. Mudah-mudahan bukan saja kita akan cemerlang dalam pelajaran, tetapi juga cemerlang dari segi syakhsiah dan peribadi insya-Allah. Mudah-mudahan hari ini kita lebih baik daripada semalam. Dan mudah-mudahan kita menjadi seorang pelajar Muslim yang sentiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Murid-murid, menarikkan apa yang kita pelajari hari ini. Jangan lupa teruskan pembelajaran buku teks anda. Selamat mengulang kaji. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.